lady lady. Kau lady boh. Boh ne boh. Kau boh. Boh ada di sini nanti eh. Si dia kong deh. Woi di. Mana boh yang pergi? Mui mui kan sudah berjing do. Wah yang kong. Cari eh. Eh, kau ini. Yang hau jan. Hey, cak cak apa hangun nanti ni? Ibani, si lezi, luang aja habis ni ni. Imana thonge? Eh, ini thong bah ini. As, ini mesin tu biju kemai tu bintang. Kayno, murum murum solido ba, sahur ba. Nupai aman jadi he. Eh, ini tak nak nama di mata armal ini. Kang ni kita ugi angus. Adu gigi le. Nasi ni hai ya dro. Kayno ngai jenis hai no ba. Wei bi ma, tak wei bi. Nang si Wang Ang dengan Pao Pao nampu ada mana? Aduh dia harus maksi lagi hari ni. Hei yang ibu, noi dah lahir agak yam lu nato budi hai ba. Oi ma, ayah rawun nasi dori kemai tau duit nasi bo. Ayah nasi nu biji bo. Ayah tu tahu ni dengan pan pan itu ke harau ruge. Aduh kan nanti taram droga. Hei, iban ini nasi dek kainer dham ni. Ada, angangan ini dah gihena pukum si ko, ko, ko ba? Kini ni, as, aini ngasih dah gih bani kainer rezin harga, angangan ini dah gihena puis gak hasil ini. Kino, lupa nabu, aduk I'm sorry tu ko, angangan ini kau pukus harga, aduk I'm sorry di, ho ne, mangga pukusira, taruk pukusira, tarap pukusira ba, train thoi bok ti aini ngam ni. Ha, angang train thoi apa? Aduh, dia kena-kena tu, kaya ini toko tu, nak. Apa?